Ada yang ambil tu. Strike. Strike, strike geng. Assalamualaikum, selamat pagi sahabat-sahabat semua. Okey, kembali lagi dengan aku di channel YouTube RR Fishing. Okey, hari ni aku nak turun light jig di Pasir Hitam. So sama aku orang ni Dani. So kami nak main kat depan tu lagi. Jadi kita nak try ketuk-ketuk tengok. Kalau ada ikan, tengoklah ada ikan apa lagi. Aku update balik. Okey geng, jumpa dekat spot. Lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Tukar setup pula geng. Nak try Dr. Break tengok. Dr. Break. Jig Dr. Break 20 gram geng. Jig Dr. Break. Assist hook macam biasa. Assist hook ToreHook untuk micro ni. Okey, ngam. Okey geng, hampa nak booking ToreHook ni, nanti aku bubuh nombor dia dekat description. Okey geng, ketuk-ketuk dulu tengok. Right, okey. Ayak korang sikit lah yang ni. Cuaca cantik lah. Ayak korang sikit lah. Yang pertama guys, aduh lupa on kamera. Ikan terisi. Dia makan Dr. Break. Terisi ada bawah ni pasiang. A few moments later. Okay geng, aku sudah sampai di spot Pulau Dangli. Nak cuba ketuk-ketuk tengok tau ni. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam mana ni?
Uish, ada yang ambil tu. Uish, strike. Uish, strike. Uish, strike geng. Allah, putus weh. Weh, putus weh. Allahu Akbar. Weh, putus. Meletup weh. Ketak tangan tak habis weh. Dah meletup tali weh. Tukar jig pula. Tukar setup lah. Pakai setup lama balik. Aku tak tahu ikan apa dia ambil weh. Dia buat pelari tu weh. Meletup tali. Sama aku duduk karau naik tu dia ambil. Allah Akbar. Tukar setup. Tali meletup. Tukar pakai set lama. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tengah duk karau naik tu dia ambil. Dia makan atas. Besar weh, serius besar. Tengok berlari. Meletup tali, aduh. Ikan apa ni? Apa dah? Apa? Apa mana? Anak dah. Cik nak kena. Dia lepas balik. Cik kan. Tak mak dia dekat bawah. Harap mak dia dekat bawah. Strike kan? Strike kerapu. Strike kerapu kan. Saya boleh lah goreng. Hujan geng, hujan. Mandi hujan lah kita. Aku ada tu lebih baik. Okey geng, kami berhenti sat geng sebab hujan lebat. Hujan lebat. Ribut semua dah. Kilat semua dah. Kami berhenti sat. Di pulau apa ni? Pulau apa? Pulau Gasing. Oh. Nanti duduk bawah gua ni lu. Ada gua. Tu tak kena hujan lah. Bawah ni lindung semua. Alhamdulillah.
Tang ni je lah boleh duduk. Tak kena ayak. Tang tu. Okay geng, saya ikut update balik. Kita dah lalu lah sini. Hujan montik je kita pergi keluar lagi. Hujan geng. Hujan main pula. Oh ni lebat. Ni lebat mak. Jom kita. Dia tak boy ni. Hujan tak boy. Angin. A few moments later. Straight way. Straight way. GT weh. GT. GT. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Woohoo. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng. Dia bagi juga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki ada juga. Alhamdulillah geng. Aku tak bagi ya drive. Menggunakan jig Kayak Pink Clown 23 gram. Kasih hook dan ToreHook. Kamu tengok. Micro kan. Padu geng. Alhamdulillah. Bawah ni ada ni. Ada tukun. Okey, depan ni. Tepi tu. Okey gang, mantap. Alhamdulillah. Ada rezeki kita ni. Jom cuba lagi. Ada yang ambil tadi. Aduh. Oh, strike geng. Strike ikan apa ni? Rapu linggam geng. Linggam geng. Ui. Faham dek? Strike guys. Turun dia ambil terus. Ni rapu belambik, rapu bintik biru. Rapu spesies rapu patam kat ni. Cik ingat tak ada anjik turun lah dia ambil. Uish, ada. Strike. Yes. Strike ikan boy. Woi, patam. Menggunakan V-loop. Patam yang ambil. Saiz ni boleh goreng. Kita goreng sekejap je. Kasih hook jangan ToreHook. Sesuai jig 40 gram geng. Main kita ketik apu pula. GT dapat sekok tadi. Kita ketik apu pula. Apu manis-manis sikit. Cari apu manis-manis sikit. Strike geng. Strike.
Oi, kerapu patam lagi. Dia mau sungguh dengan umpan biluk ni. Dia mau sungguh. Balik. Dia mau sungguh dengan umpan biluk. Sehuk jan tore ni. Mai botai. Fuh. Dah. Strike. Yes. Strike guys. Besar weh. Kerapu patam besar weh. Besar siri besar. Kau tengok. Biluk dengan si hook jantor dia. Dia mau sungguh patam ni. Sak ni boleh goreng. Besar weh. Patam. Oh. Macam botol ya. Update geng. Strike lagi. Kali ni aku tukar pakai jig kelau warna pink. Pink clown. Si hook sama juga. Banyak lah ketik ni. Semua kerapu patam ni. Okay geng. Strike geng. Strike boron kecil. Okay geng, tamat dah trip kami hari ni. Jom kita gerak naik pantai. Lagi sampai pantai aku update balik hasil. Okay geng, jom naik pantai dulu. Okay geng, tamat dah trip kami hari ni. Okay, tengok hasil. Ada hasil GT. Tengok saiz boleh tahan geng. Kita buat gulai lah geng. Lepas tu ada anak-anak aku tu. Yang tu lah geng hari ni. Okay geng, jumpa lagi next video. Hampa jangan lupa like dan subscribe video aku, channel aku. Yang dah subscribe tu terima kasih ya. Okay geng, jumpa lagi next video. Bye.